Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada sinarharian.com.my. Pemerdagangan manusia, PM arah dua kementerian bertindak segera. Datu Sri Ismail Sabri Yaakob memberi jaminan bahwa kerajaan akan mengambil tindakan terbaik bagi menyelesaikan isu pemerdagangan manusia melibatkan rakyat Malaysia di beberapa negara ASEAN. Perdana Menteri berkata, beliau menerima beberapa video laman media sosial TikTok mengenai kes berkenaan dan telah menghantar video berkenaan kepada Menteri Luar Datu Sri Saifuddin Abdullah dan Ketua Polis Negara Tan Sri Asil Sani Abdullah Sani untuk tindakan lanjut. Suka saya maklumkan bahwa kerajaan serius untuk menyelesaikan isu ini. Perkara ini telah dibincangkan di dalam mesyuarat kabinet bulan lepas, katanya. Sekian, bye-bye.